Kenapa Mikael tak nak salam dengan ayah? Tak apa. Dulu, waktu hari raya, Pak Ngah pun tak nak salam dengan ayah Pak Ngah. Kalau boleh, tengok muka pun Pak Ngah tak nak. Pak Ngah benci Atuk. Kalau Mikael nak tahu, Atuk tu teruk. Mak! Datuk kau buat apa ni? Maghrib ni! Kau jangan kau! Kau kena ni! Atuk Mikael tu memang tak berhati perut. Sanggup biarkan Pak Ngah hari-hari pergi balik sekolah jalan kaki. Padahal kawan-kawan Pak Ngah semua ayah mereka hantar. Pak Ngah ingat lagi satu hari tu. Sanggup Atuk ikat Pak Ngah dekat pokok sebab ponting kuasa. Menangislah macam mana pun. Atuk takkan lepas. Sampai hati Atuk buat Pak Ngah macam tu. Tak patut bapak engkau buat engkau macam tu. Bapak kau tu teruk betul. Pakcik yang terdengar cerita engkau ni pun tak tergamak nak buat macam tu. Tak tergamak. Pak Ngah ingat lagi. Dulu, Pak Ngah selalu fikir. Kenapa nenek yang pergi dulu? Kenapa bukan Atuk? Pak Ngah, sudahlah tu. Tapi itu dulu. Masa tu Pak Ngah tak tahu Atuk buat semua ni untuk Pak Ngah. Sebab Pak Ngah memang nakal. Kalau tak sebab ketegasan Atuk, Pak Ngah takkan berjaya macam hari ini. Cuma satu je lah yang Pak Ngah menyesal. Pak Ngah tak sempat nak cakap terima kasih dekat Atuk. Selamat Hari Raya, Ayah. Amat minta maaf zahir dan batin. Amat sayang Ayah. Walaupun Ayah tak ingat. Tapi Amat tahu. Ayah sayang sangat-sangat dekat kamu. Dekat kami semua. Amat bangga jadi anak ayah.